Persidangan Perubahan Iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu COP28 bermula di Dubai, Emiriah Arab Bersatu, UAE, bagi membincangkan isu mendesak berkaitan pemanasan global serta menilai kemajuan interim yang dicapai oleh masyarakat antarabangsa sejak Perjanjian Paris ditandatangani. Pada persidangan COP21 pada 2015, pemimpin dunia bersetuju untuk mengehadkan pemanasan global kepada 1.5 darjah Celsius menjelang 2050 berbanding era pra-industri. Konvensyen Rangka Kerja PBB mengenai perubahan iklim menyebut bahawa dunia belum mengambil tindakan mencukupi untuk menangani pemanasan global. Negara terlibat dijangka mengurangkan pelepasan gas rumah hijau sebanyak 2% menjelang 2023 berbanding 2019 dengan 43% pengurangan diperlukan. Setiausaha Eksekutif Perubahan Iklim PBB Simon Steele berkata peralihan hijau mustahil dicapai tanpa pembiayaan untuk iklim dan ia merupakan antara isu yang akan ditangani oleh pemimpin dunia di COP28. Though we can note the lack of progress tweaking our current best practices and encourage ourselves to do more at some other point in time. Or we decide at what point we'll have made everyone on the planet safe and resilient. We decide to fund this transition properly, including the response to loss and damage. And we decide to commit to a new energy system. Steele juga menggesa pemimpin dunia supaya bekerjasama untuk mempercepat peralihan kepada tenaga boleh baharu dan menghapuskan bahan api fosil secara berperingkat. COP28 berlangsung hingga 12 Disember melibatkan lebih 70,000 perwakilan.